My daughter, his name Awin Amani. Eh? Don't smile. Okay, okay. Oh. Behave. Senyum. Des, jangan ketara sangat. Tak mau senyum. Abah. Anak yang sulung ke? Yes. My first daughter. Papa garang. Garang ke papa agak? Taklah. Orang tahu anak aku mana. Dia saya tak pandai. Apa macam jauh ni ke? Apa macam? Yang pakai ke? Ya. Bateri dia? Bateri. Ada boyfriend ke? Tak ada. Bagi papa dulu. Tapi dia tak bagi. Ada mami baru. Papa sunyi. Kakak mana nanti kakak dah ada boyfriend ni, mana nak jaga papa kena? Oh, balik negro eh. Cari Melayu. Takut balik jangan dia bawa ke tinggi jenian. Hello papa. Oh, masak aku. Berapa hantaran tu? Tak banyak, 7 juta je. Settle hutang bapak dia, settle. Dato' Red telah melancarkan koleksi tudung terbarunya. Sementara menunggu model yang sebenar tiba, Datuk Red telah dibantu oleh anak sulung perempuannya bersama Datin Red bernama Awin. Ramai yang teruja melihat wajah Awin yang cantik persis ibunya. Warahmatullahi wabarakatuh. Tap skrin. Datin Sidai, kenapa? Kamu ngam ni pukul 9. Jika kopi tanpa rasa pahit, maka hati tanpa Tuhan pasti sempit. Ya. Tok, orang 90 sayang Tok. Alhamdulillah, terima kasih. Suka Sidai Tok. Alah, 11 minit. Biasalah kan. Model saya pun, saya punya chief model pun tak sampai lagi. Kan. Lagi lah. Saya bayar dia pukul 9. Baru on the way daripada Ceras. Mana boleh. Kan. Tok, ya, yeah, salam Tok. Spek baru Tok smart. 100. Kebingkai je. 100. Waalaikumsalam. Kenapa tak Ami Tok? Apa benda ni wani? Kenapa tak Ami apa? Siapa Ami tu? Who's Ami? Come on, gang. Tunggulah. Itu lebih hebat daripada Ami. Mana? Backup ni. Yes. Bantuan. Salam tu semakin handsome sekarang. Duda tuan. Duda. Tapi tak siapa yang minat. Sihat tu dah makan alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyak eh. Saya share kan. Sam, sini duduk. Tapi saya hari ni ditemankan pelapis dah dulu. Sementara ni ditemankan pelapis dulu. Baru lift ke tu? Baru. Baru lift. Itulah. Gang, so share gang, don't forget me, okay? Remember this. You remember this girl? This is my daughter. My daughter is name Awin Amani. Eh? Don't smile. Okay. Oh. Behave. Senyum. This, jangan ketara sangat. Tak mau senyum. Abah. Anak yang sulung ke? Yes. My first daughter. Kenapa tak boleh senyum? Tak boleh. Kau tak membeli lagi. Kalau kau membeli tisu, selalu ada senyum. Ini kami cari rezeki. Dia pun ada kerja. Dia nak cari duit nak ni apa? Masuk kolej. Jadi saya kata, jomlah. Saja je tadi try pagi tadi kan, dia kata okeylah, bolehlah kata dia. Tolonglah bapak dia kan. Betul tak? Jadi atuk nak tak bapak papa garang. Garang ke papa agak? Taklah. Orang tahu anak aku mana. Dia saya tak tahu. Apa yang? Yang pakai ke? Ya. Bateri dia? Bateri. Ada boyfriend ke? Tak ada. Bagi bapak dulu. Tapi dia tak bagi. Ada mami baru. Dia tak bagi. Dia bulan 10 minggu depan. Lima belas Julai dia pergi Singapura. 10. 10 Julai dia pergi Singapura.
apa model apa? L'Oreal. L'Oreal. Eh. Masak bapak kepala saya. Nah, tadi ke? Mami baru tapi ke? Ya, bapak. Bapak sunyi. Kakak mana nanti kakak ada boyfriend ni mana nak jaga bapak kena? Eh? Bali negro eh. Cari Melayu. Saya teman muka dia macam mak dia. Nak mak mak dia. Geng, alah borak-borak je, share dulu. Share dulu. Share dulu sayang. Alah pula muka macam mak dia lah nak tu. Pesan awal-awal tu. Takut balik yang kan, dia bawa tinggi je ni kan. Hello papa. Huh, masak aku. Berapa hantaran tu? Tak banyak, 7 juta je. Settle hutang bapak dia, settle. Dah. Umur berapa tu? Walaupun SPM lah. 18 lah. Memang geng. Studio Datuk dah siap ke? Dah. Tu jual apa ni malam? Tu. Baca ni. Sayang, baca ni sayang-sayangku. Sambil tu share lah, belanja lah sikit. Dan sementara nunggu model original sampai. Model original sampai. Esok sampai 7 bulan terima satu gitu. Okey. Anak dapat sambung belajar mana tu? Tengah-tengah pilih-pilih dulu. Kebetulan dia dapat offer di universiti di Terengganu. Kenalah pula. Kan? Terengganu. Tapi malangnya dia tak setuju, dia tak nak pergi. Tak nak? Apalah, kan senang kerja papa. Okey lah tu, baru nganu. Geng, apa belanja lah share. Sementara saya nak mulakan perbicaraan. Kan? UMT ke? Entahlah, saya tak tahulah. Okey? Sementara nak turun perbicaraan. Apa benda ni? Abang, lain malam ni memang tudung kan? Okay. Abang lain santai-santai. Oi, kabar kereta. Aku dah dengar live lah. Kau lagi bertanya pukul berapa? Amin tak ada ke? Tak ada. Kita punya event, perniagaan ke kecil-kecilan. Siapalah kita dia nak tolong, kan? Alright? Eh? Tak kacak lah pakai spek baru. Tak kacak lah. Apalah, penat saya bayar ni 100 ni. Nanti lihat dari situ ke tu, tak ada. Kat mana tu? Di studio saya. Siapalah kita, yang siapalah kita, kan? Kereta saya baru tanya, tak ada live. Saya kata dah nak separuh jalan dah. Cantik anak turik. Alhamdulillah. Geng, share geng, tak cukup pun geng. Alamak, belanja lah share. Saya nak cari pendapatan sampingan ni. Review tudung tu, baik. Aircon lain, aircon lain mana tu? Aircon yang first tu. Dah nazak dah. Semangat tu, semangat. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Syukur, syukran. Dia bantu bapak dia. Anak gerik, anak ke tu? Anak lah. Semangat. Oi, lambat kau semangat. Kakak semangat. Oh, semangat. Hati muda-muda mesti cantik tu. Boleh lah. Siapa tetek saya? Geng, siapa beli saya punya tudung hari ni? Beli 3 bagi baju blos. Okey. Sahabat beli 3 dapat blos 1. Blos ni random color. Alright? Tudung ada 27 pilihan color. 27 pilihan color. Itu dia. Alright? Tengok blos tu, boleh. Tok bukan tak. Mana beg? Oh, tok. Okey. Alright. Masih banyak eh. Semua dengan aku. Okey. Tok tepi. Aku nak meniaga masa aku tepi. Okey. Right. Ini saya memperkenalkan sebelum apa saya punya model on the way. Saya nak menerangkan ada dua beg kuning di situ. Yang satu tu beli selai-selai, yang satu lagi tu combo beli 3. Klik 3
Ah, nanti terus saya kami akan bagi siapa beli tiga terus. Ah, tu bau aku tak pernah aku cakap. Hari ni beli terima kasih Lion. Lion 09. Topi je. Gila Lion. Anak Datuk jadi model Ah, dia model sampingan. Ah, dia model backup. Ingat ya? Model yang betul tak berapa muda dan menyengah ketua. Tunggu. Saya kan kasi upscale view beg kuning tu boleh, tak ada masalah. Tengok dulu, saya review color je dulu. Ni dia color. Ni dia color. Alright. Awi nak cakap, tak nak cakap. Hai. Hai je. Dia hai kan je. Anak lagi nampak berseri kat situ tu. Ha? Memanglah anak saya apa ni tu. Jenis kain apa tu? Jenis kain dia tu yang aku tak belajar lagi. Alah hai, aku nak tanya pula. Ya tak, ya lah. Aduh, nasib baiklah kau ingat aku jenis kain apa. Nasib baiklah. Alah. Kak, kain ni kain apa lah? Saya tadi akan cakap lupalah. More script. Okay. More script. Suara anak macam suara reptil lah. Yang tak ada jangan disebut. Sebelum saya suruh carburetor saya buat kerja, okay. Dato' tak buat lift ke? Tak. Ni rakaman. Bidang apa? Bidang apa kak? Bidang tak tahu. Ini bidang precise. Precise. Dia boleh besar, boleh kecil, boleh. Dia pakai getah. Okey, 45 kot. Aduh, panggil Amin lah tu. Itulah. Saya tak apa-apa faham ni. Anak saya pula baru je hidup. Sian dia. Inilah bapak dia tu kotak kanting. Kan nasib baik bapak dia. More script. Okey. More script. Okey, saya tanya bidang pula . Kak bidang. Type. Jangan letak suara. Nanti orang kampung dengar. More script. Bidang terjun. Bidang pengurusan, bidang terjun. Bidang lain. Kami orang bandar. Ya, Awin dapat IPT mana? Entah tak tahu. Dia tengah making. IPTA. Dia nak, tapi impian dia nak jadi peguam. Kita tengoklah. Kain more script size M and L. Aku tanya bidang. Bidang lah kak, bidang itu saiz. Okey, bidang. Bagus Awin, alhamdulillah. Terima kasih. 45 tu. Ya ke? Sporting anak Datuk John Live. Ya. Cari duit. Dia tolong bapak dia sambil tu. Waalaikumsalam. Dia sambil tu dia tolong bapak dia lah menjaga. Okey. Geng. Cepat geng. Share geng. Cepat geng. Sebelum kita terus pelanjutan. Share. Ini baju. Ini tudung. 27 color. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni apa? Kerja? Ha? Apa tu? Bidang ni. Beli apa? Ada bidang. Ni labu, dua-dua, labu belakang. Muka tambah lebih 20. Ha, muka tambah lebih 20 apa tu? 20 inci, takkan 20 kaki pula. Ha, okey. Ha. Akak ni suka bersih suara lah. Type je lah kak. Okay. Alright, semua Muslim lah. Semua Muslim. Memang tudung untuk Muslim. Oh, semua Muslim. Semua Muslim. Semua Muslim pula. Kain Muslim. Heavy Muslim. Kak, type. T-A-I-P. Tudung sarung tak ada bidang. Tudung sarung tak ada bidang. Okey. Tudung sarung tak ada bidang. Ni dia. Ini baju ni. ML. Yang akan kalau beli tiga, saya bagi ni. Alright, sahabat-sahabat, kita ni. Kalau ni, color yang mana? Kalau merah, kalau biru. Dia pun ada beberapa pakai color lah. Kan? Bukan kak? Free size.
Ini daripada XS sampai XL boleh pakai baju ni. Alright. Free size. Apa yang free size tu? Tudung size M dan L free size. Tapi ibaratkan macam M dan L. Okey lah tu. Cantik baju tu. Okey, beli 3 je tudung, saya bagi terus. Saya bagi terus. Okey. Siapa sebelah tu? Anak. Jangan lupa like dan subscribe untuk dapatkan lebih info-info menarik dari Coffee Panas.